Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Berkait dengan pindaan kepada akta pengambilan tanah ini di bawah RUU pengambilan tanah pindaan 2016, hanya dua isu sahaja yang ingin saya kemukakan di sini. Dan jika kita lihat kepada RUU pengambilan tanah ini, kita lihat kebanyakan pindaan dan gantian kepada seksyen-seksyen berkaitan adalah melibatkan aspek memperkemaskan prosedur pengambilan, terutamanya bagi pengambilan melibatkan tanah bawah tanah dan juga strata. Dan saya yakin pindaan pada kali ini melihat kepada keperluan-keperluan semasa, di mana pembangunan yang ada pada hari ini adalah lebih kompleks melibatkan strata dan juga hak milik bawah tanah. Pertama, saya ingin merujuk kepada fasal 13, iaitu pindaan kepada seksyen 28, di mana apabila terdapat perbezaan antara jumlah keluasan tanah yang diambil dengan tanah yang terjadual yang tidak kurang daripada suku hektar atau 1% daripada keluasan tanah yang disiarkan dalam warta, perbezaan tersebut boleh diawardkan tanpa perlu menyiarkan semula perbezaan itu. Persoalan ataupun permasalahan yang ingin saya kemukakan adalah berlaku kes di mana terlebih pengambilan ini hanya disedari selepas beberapa tahun, dan ini benar-benar berlaku. Dan apabila terlebih pengambilan itu disedari, pihak kerajaan terpaksa menanggung pembayaran pampasan lebihan pengambilan, dan juga dalam masa yang sama tentu sekali terpaksa menanggung charge lewat bayar. Di sini saya ingin bertanya, apakah prosedur sebenarnya di pihak kerajaan sendiri apabila berlaku gazet keluasan pengambilan tersebut daripada sudut semakan? Semakan sama ada berlaku terlebih pengambilan ataupun terkurang pengambilan. Jadi apabila ada standard operating procedure yang jelas berkait dengan perkara ini, tentu sekali terlepas pandang berkait lebihan pengambilan ataupun kekurangan pengambilan sehingga melibatkan bertahun-tahun itu tidak akan berlaku. Jadi saya mohon penjelasan kerajaan berkait dengan perkara yang telah saya sebutkan tadi. Yang seterusnya, saya ingin merujuk kepada fasal 21, iaitu bertujuan mengurangkan kadar charge bayaran lewat mengikut kadar semasa yang digunapakai oleh mahkamah, iaitu daripada 8% kepada 5%. Dan jika di bawah seksyen 32, ia menyebut tentang payment of interest. Sekali lagi berkait dengan charge bayaran lewat, saya mohon penjelasan juga. Charge bayaran lewat ini, adakah ianya berbentuk compounding? Dan setakat yang saya tahu, kebanyakan interest ataupun charge bayaran lewat yang diamalkan oleh kerajaan pada hari ini, ianya berbentuk compounding. Compounding yang dimaksudkan adalah, sebagai contoh, jika sekiranya sepatutnya charge asalnya interest yang dikenakan adalah di atas jumlah pokok 1,000. Charge pada tahun ini termasuk interest 5%, RM1,005. Tetapi apabila masuk tahun kedua, ketiga, keempat dan kelima, interest tersebut ataupun charge lewat tersebut bukan dikenakan ke atas charge, ke atas pokok, tetapi pokok dan juga interest. Di mana saya rasa ini tidak boleh sama sekali diamalkan. Di peringkat PBT sendiri, cukai bandarnya, rates di pihak bank tu memang ini adalah amalan bank. Cuma di pihak kerajaan, saya menyeru agar apa-apa charge bayaran lewat yang berbentuk compounding ini sewajarnya dielakkan kerana ia agak menekan dan zalim. Jadi saya mohon, saya rasa di pihak PBT ada yang telah mengkaji aspek rates ini, cukai bandar ini, dan saya mohon di pihak kerajaan berkait dengan cukai tanah ataupun rates-rates yang sebegini
untuk mengelakkan compounding rates ini. Dan dua perkara itu sahaja. Sekian, saya mohon menyokong. Terima kasih Yang Berhormat. Yang Berhormat Tan Sri Mohamad Ali, silakan.